Hari ni hari Jumaat, kita ada pertemuan bersama dengan Mufti Wilayah berkenaan dengan telemovie Demi Tuhan Aku Bersaksi. Sahabat-sahabat kami, khususnya daripada Dr. Kandin, Ustaz Imad Syukri, Ustaz Hafiz, khususnya Ustaz apa nama tu? Dailami. Dan juga sahabat daripada Uni Buhus untuk buat satu pandangan. Akan boleh ambil cetak, nanti kita bagi cetak, bagi pen, cetak je. Supaya satu kesepakatan pada kita yang mulia ini untuk kita harmonikan isu filem atau drama untuk kebaikan. Mungkin adalah beberapa isu dan saya ingat sebahagian sahabat kita dia terpaksa kena keluar lepas pada ni, seperti Ustaz Jaafar. Kita beri laluan, dia terpaksa keluar negara. Saya ke dalam negara tapi kena keluar juga. Tapi saya akan cuba tengok se-maksimum mungkin dapat. Sebab saya terikat flight malam ni, petang ni. Jadi tak apa, kita akan cuba. Wakil kami ada, ustaz ada, semua ada. Tapi insyaAllah kita akan buat satu. Dan akhir kalam saya nak ucap terima kasih lah semua kepada tim-tim termasuk daripada Tahfiz, Ustaz Hafiz, dan juga lebih-lebih sahabat-sahabat daripada RTM atau Pertina Studio yang pelakon-pelakon lah yang sungguh-sungguh sangat tu sahabat masa buat jadi maknya pergi. Okay, kita boleh mula sekarang? InsyaAllah. Tengok sekejap dia. Bunyi, insyaAllah. Aku tersentak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih kepada Datuk Sri juga sahabat-sahabat yang datang. Saya cakap dari sudut sebagai orang luar daripada pejabat mufti, mungkin sebagai orang awam di luar, saya melihat bahawa dalam telemovie tadi tu satu penceritaan yang agak positif, ataupun lebih tepat saya kata positif, satu penceritaan yang, dan dalam telemovie tadi ditekankan berkali-kali dialog yang biasa tetapi sebenarnya memberi satu sudut untuk kita berfikir berbanding dengan apa persepsi-persepsi orang awam yang dibuat sebelum-sebelum ni. Semua orang tak mengalah untuk nak mencari hidayah, semua orang tak mengalah untuk nak mencari apa dia kata melawan perasaan. Isu LGBT tengah panas dibincangkan. Memang kita nampak bahawa ianya adalah cerita yang aktif, sebab saya juga merupakan ahli jawatankuasa pembangunan pendidikan Islam MAIS, jadi berurusan dengan banyak-banyak perkara lah dengan ni. Ini yang saya nampak. Sebab jawapan ni daripada pinta pun jawab kepada media tentang isu ni, kerjasama di antara penerbit dan pejabat mufti. Sepintas secara ringkas saya lihat telemovie kami juga akan lihat dari sudut negatif. Jadi tidak adil kita puji semua dan tak adil kita kritik semua. Jadi itu sajalah. Terima kasih banyak. InsyaAllah dalam 2 minggu lagi, maksud saya minggu depan ni duk raya. Jadi paling lewat pun hari Isnin ataupun hari Selasa minggu depan sekali ni settle lah. Saya akan jawab secara betul ni, mengambil kira pandangan-pandangan sahabat. Alhamdulillah semua. Terima kasih semua. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum.